baru. Tolong vacuum rumah, tolong mop rumah. Kita boleh set time untuk dia vacuum pukul berapa. Dan bila dia dah habis bateri, dia akan kembali kat rumah dia balik untuk charging. Bateri dah low lah kira. Bateri low nanti dia balik kat rumah dia charging sendiri. Sofa tu agak rendah, so dia tak buat masuk. Masuk ke sofa, bawah sofa. Tengok dia keluar tak? Keluar. Masuk balik. Ada sofa tu masuk. Dah ke depan lagi.